Selepas itu Menteri boleh. Terima kasih Tan Sri. Yang Mulia Menteri, saya cuma ingin menyentuh sedikit dari segi pencen, dari segi sumbangan yang boleh diberi oleh Perkeso ini, merujuk kepada kes kemalangan, umpamanya kemalangan daripada rumah ke tempat kerja. Tapi bagaimana dengan kes kemalangan ataupun kemalangan yang berlaku di tempat kerja itu sendiri, iaitu bukan menyebabkan mekanikal, umpamanya putus tangan, kaki dan sebagainya, tetapi disebabkan oleh bahan kimia yang membawa kepada umpamanya katalah alergik penyakit kulit ataupun berkait juga dengan anggota dalaman. Dan saya mengalami satu kes seorang pekerja perempuan yang apabila dibawa di bawa ke hospital ke klinik panel sokso juga, akhirnya dia kata tidak boleh mendapat bantuan daripada Perkeso. Itu yang pertama. Yang kedua, dari segi penyakit berlaku, katalah tiba-tiba bila dibangun pagi rupanya stroke, kemudian nampaknya dia menghadapi masalah yang mungkin tidak boleh kerja. Jadi saya pernah menulis surat pada Perkeso minta supaya dia mungkin diberi pencen elat, tapi jawapannya tidak boleh pencen elat. Tapi bila kita tengok, bila rujuk pada doktor, harapan untuk dia sembuh balik itu agak sukar. Jadi adakah ini tidak termasuk di dalam skop sumbangan daripada Perkeso lah. Yang ketiga, Perkeso ni adakah hanya memberi perhatian kepada pekerja-pekerja di swasta sahaja? Kerana saya selalu dan saya juga bertanya kepada Kementerian Dalam Negeri, kenapa pihak polis ataupun pihak angkatan tentera tidak dicarum kepada sok-sok mereka ini, sedangkan mereka ini nampaknya dari segi chance ataupun dari segi mudah untuk mendapat kemalangan dan sebagainya kerana nature daripada kerja mereka. Jadi adakah pihak Perkeso tidak membenarkan atau pihak kementerian lain, umpamanya katalah dari Kementerian Dalam Negeri yang tidak mau mencarumkan mereka di bawah Perkeso? Sekian saja, terima kasih.